Assalamualaikum. Jumpa kita pada sesi ini. Saya nak tunjukkan kepada anda semua bagaimana nak upload gambar di Instagram dengan menggunakan komputer. Okey, caranya mudah sahaja. Ini adalah cara yang biasa saya gunakan. Yang pertama, pergi ke bahagian atas kanan ni, anda dapat lihat ada tiga dot ni. Klik, kemudian pilih New Incognito Window. Saya harap sebutan saya betul . Ctrl Shift N. Okey, dia dah keluar window yang baru seperti ini. Di sebelah kanan atas sekali lagi ada tiga dot tu. Klik, pergi ke More Tools, kemudian anda pilih Developer Tools ataupun Ctrl Shift I. Okey, dia akan keluar paparan seperti ini. Seterusnya, anda type Instagram. Okay, so anda boleh nampak paparan seperti di gadget anda. Seterusnya ialah anda log in. Seperti biasa, masuk ke email. Masukkan password. Okey, klik saja not now. Kemudian dia akan keluar paparan seperti ini. Okey. So bagaimana kita nak upload gambar? Caranya mudah saja, sama seperti kita menggunakan gadget. Ada simbol tambah bawah ni, klik. Kemudian kita pilih gambar yang kita nak masukkan. Katakanlah saya pilih yang ni. Okey. Okey, just click bagi dia center. Di bawah ni ada filter dan edit. Okay, filter ni anda boleh ubah mengikut citarasa anda dengan menggunakan mouse tolak ke kiri atau ke kanan untuk memilih mode yang anda mahukan. Okey, katakanlah saya pilih yang okey, yang ni lah, nampak cantik sikit. Dan klik next. Okey, di sini anda boleh masukkan apa-apa copywriting ataupun teks yang anda nak masukkan. Katakanlah masukkan sedikit teks di sini. Okay, contohnya. Kemudian anda klik share. Okay, anda lihat di bawah ni ada boleh add location, boleh tag people seperti biasa. Okay, katalah done, then klik share. Okay, sekarang dah ada post yang baru, so anda boleh tengok. So sudah masuk ke post sebagai post yang baru . So bagi anda yang belum follow saya di Instagram, anda boleh follow saya. Ini adalah akaun saya. So anda boleh lihat design-design yang saya hasilkan, saya kongsikan di sini, dan juga gambar-gambar yang lain, aktiviti bersama keluarga sikit lah, tak banyak di raya. Okay, jangan lupa follow saya di Instagram juga. Okay, itu sahaja. Setakat ini, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa subscribe. Salam.